对，活着弄着，不行，咋嘞？啊，这个老对吧？蒙头对吧？蒙头对吧？对了，我蒙头弄，让我看他们头弄嘛。这个弄看他们头弄，对吧？对不对？我们对过啥个过？你给我们那个嘛过他，给我们那个对。Dua dia pun dia, dua dia pun dia. Asal dilong. Maksud, kita solo dia kira macam ni. Solo jom dia macam ni. Monotek kan hingga bawah. Monotek hingga bawah. Tiga hingga dua dia pun kor. Dua dia pun kor. Taruh sot, solo jom kor. Talo kor. Ibar dua dia bahag kor. Dua dia bahag kor. Ibar jigo lal. Tapi jigo hingga bawah dia pertama tu. Tiga tu jigo biok kor. Answer eight. Mana lah? Oh, bosong lagi bar. Jigo cukur balak eh, orang ada kau insan lah. Jigo tu men, mana bau sama? Jigo tu bau sama rata lagi. Bau sama mana bosudah? Padu ya. Ini kan? Ini lah. Acha, bukre bok, mal kotor lo. Aisyong joto, ahibo otto. Adhare ada ahibo, ekta helixo hobo. Dah iko kongkong tu. Ni rambo I. Ikan helix semua. Oh, kene ke? Aisyong jatuh aibu atau? Pertama dek mana hil? Suwalis. Suwalis. Tapi itu aibu pertama kali. Kau kalau ini kalung tu aja tu. Orang bayi tu susah kau hilang. Tapi bahari. Suwalis, suwalis. Ikan. Ada tak? Ada ni ada. Kamu suwalis ada tak? Bayi. Bayi so. Bayi so ada hul ekaroh. Ekaroh. Kalau ikan tu hulen niran pun hul tiba. Ikan itu aro eleven. Hah? Nenam boleh. Nah, ekta helix semua. Aisyong joto. Ini kuti mukhi kawal agam mui. Aibo to. Mui kuto unku asa. Oh. Ini ekta arja asa. Mahir kita. 30 dini hoyler ramas tem bor tene kau April dan November. Februari masa tu ada 30 dini, baki hari mahoy 30 dini. Dah ini cakap arja kuto tu. Bukan apa lagi. Aitu. 30 dine hoye lora March September, tene koi April or June November, February March thore 28 dine, baki har 28 dine baki har mas hoye 30 dine, jai bar koi kotha. Koi mana ita arjate olay porse mas kung ingrazi mas ke khanar, kai 30 sa kai 32 sa bai le 28 sa, ote ahi pal. 30 dine March or September 30 sa mas. तेरे को अप्रैल और जून नवंबर, तो हमारे तमियों को कितनी समास, तो अब सब फ़ेब्रुअरी मार्च थोड़े 28 दिन हैं, 28 दिन हैं,